Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, today we are going to continue our lesson in chapter 7, the rate of reaction. Okay, our topic today is the second factor in the rate of reaction, which is the concentration. Okay, so ada lagi dua faktor kita akan cover esok dan lusa. Alright. Okay, so kita dah cover factor size of reactant. Now the second factor, which is the concentration. Alright. Okay, let's introduce. Let me look at the introduction. Okay, concentration refers to the quantity of solute in mole or gram in a given volume of solution. Jadi this one you have learned during chapter 6 dalam bahagian acid dan base. You dah kira dah concentration. Okay, so unit for concentration mole per dm3, which is also known as molarity, and another one is gram per dm3. Okay, mole dengan gram ni refer pada quantity of the solute. Ni. Okay, berapa banyak you guna, sama ada you guna dalam unit gram ataupun you kira number of mole dia. And then dm3 ni dia letak bawah per volume kan tadi. Jadi that's why jadi negatif 3 bila dia letak atas naik atas. This one refer pada dia punya volume. Okay, usually used for reactant which is in aqueous state. Okay, iaitu acid, base and salt. Okay, untuk faktor concentration ni kita akan apply pada reactant yang dalam keadaan aqueous saja. Sekiranya reactant kita adalah solid, tak boleh. Solid kena guna faktor yang pertama, iaitu size of the reactant. Jadi sekarang kita cover untuk yang aqueous solution, iaitu faktor concentration. Okay, so the concentration of a solute in solution can be changed. Okay, ni solute, kalau you tengok ni solute ada 5 ketul ni. Okay, the concentration of the solution can be changed by adding solvent or solute. Okay, jadi nak ubah dia punya concentration, kita boleh tambah solute ataupun solvent. Okay, contohnya you tambah solute dalam ni, you tambah yang dia punya bahan terlarut. Okay, dia akan jadi high concentration. Tapi you tak tambah air, you tak tambah solvent. Solvent dia let's say water. You tambah solute je. Contoh you nak buat air gula. So awal-awal ni you letak 5 sudu gula. So in order to make it high concentration, you tambah lagi gula 5 sudu. Jadilah 10 sudu gula dalam air yang sama, jumlah air yang sama. Okay, itu you add solute to make it high concentration. Whereas to reduce the concentration, to produce lower concentration of the solution, macam tadi asal 5 sudu, right? Jadi you nak jadikan dia lagi kurang pekat, rendah dia punya kepekatan, you kena tambah solvent, you kena tambah water lah, biasanya tambah air. Jadi you tengok sini, when you add water, okay, the amount of solute still same, but dia punya concentration akan berubah. Okay, alright. So, what is the effect of the concentration of reactant on the rate of reaction? Jadi kita nak kaji benda ni, apa kesan apabila kita ubah kepekatan sesuatu reaktan terhadap kadar tindak balas. Kalau high concentration, macam mana kadar tindak balas? Kalau low concentration, macam mana berlaku pada kadar tindak balas? Okay, so apa berlaku when the concentration of the reactant is high? Dalam ni tinggi, lagi banyak dia punya concentration, there are more reactant particle. Okay, lagi banyak, you tengoklah jumlah ni kan, amount of the particle present. Hydrogen ion in acid. Okay, sekiranya reaktan kita adalah acid, bermakna dalam tu ada hydrogen ion. Jadi partikel yang terlibat adalah hydrogen ion. Okay, partikel dia boleh jadi atom, ion atau molekul. Usually kita akan guna ion lah. Okay, which is the hydrogen ion present in the solution per unit volume. Per unit volume bermakna volume yang sama. Yang ni 5 dalam 100 ml contoh, yang ni ada 10 dalam 100 ml. That's why yang ni high concentration. Okay, when there are more particle ataupun ions yang present is present, they will collide more frequent. Apa berlaku? Dia akan berlanggar, ion-ion yang akan berlanggar, agak senang berlanggar. So the rate of reaction will be higher. Jadi bila dia senang berlanggar, banyak pelanggaran berlaku, banyaklah dia punya pelanggaran perkerasan berlaku, so dia akan produce the higher rate of reaction. Okay, this
best can be explained by using collision theory. Jadi awak tengok di sini macam biasa collision theory dia mesti ada 5 poin. Sama juga macam faktor pertama yang kita belajar sebelum ni. Okay, so look at here apa berlaku. Okay, when the concentration of the reactant particle increase. Okay, you tengok sini high concentration. Apa berlaku? Tengok ni gambar dah nampak beza kan. The number of particle ataupun ions tadi per unit volume akan increase. Bila sesuatu solution tu pekat, bermakna jumlah solute iaitu jumlah ions ataupun jumlah partikel dalam larutan tersebut adalah tinggi. Okey, so apa berlaku bila banyak jumlah partikel ni dia akan berlanggar dengan lagi kerap. So the frequency of the collision between particle will increase. Okey, kekerapan perlanggaran antara partikel akan bertambah. Next, apa berlaku bila dia kerap berlanggar? Dia akan menghasilkan frequency of effective collision between particle also increases. Jadi bila banyak berlakunya pelanggaran, maka high possibility lagi banyaklah kekerapan pelanggaran berkesan berlaku. Jadi ingat beza. Kalau collision ni dia berlanggar saja, pelanggaran berkesan ni pelanggaran yang menghasilkan produk. Pelanggaran di antara reaktan yang mana akan menghasilkan produk. Itu effective collision. Okay, and last point, the rate of reaction will be increase. Okay, this one is the general explanation. Lepas ni kita akan guna yang spesifik. Dalam exam kena guna yang spesifik. Okay, kita akan tengok contoh reaction. Okay, so di sini you tengok reaction between magnesium, which is metal, dalam ni solid, react dengan hydrochloric acid. And the product is magnesium chloride and hydrogen. Ni you dah belajar the reaction between metal and acid. Jadi produk dia salt and hydrogen gas. So kat sini kita concern mengenai hydrochloric acid lah, sebab dia adalah the aqueous reactant dalam keadaan solution. Yang ni tak boleh lah, yang ni kena guna faktor total surface area sebab dia solid. Okay, so eksperimen ni, condition of experiment kita ada dua set, set 1, set 2. Set 1 tengok dia guna 1.0 mol DM3 hydrochloric acid sebanyak 50, set 2 pula 50 juga tapi 2.0 mol of hydrochloric acid. Bermakna the concentration of hydrochloric acid in set 2 is higher than set 1. Then you tengok juga dia punya magnesium, tengok dia mesti kept constant. Dia mesti constant. Jadi dua-dua eksperimen menggunakan magnesium solid, magnesium rebound. Okey, dua-dua 5 cm, 5 cm ataupun nak guna mass pun boleh 5 gram, 5 gram. Must be samalah. Okay, so can you expect what is the time taken for the magnesium to dissolve? Which one will be shorter? Okay, of course, in set 2 will be shorter. Okay, dia akan ambil masa yang lagi singkat untuk habiskan complete the reaction compared to the experiment 1. Okay, sebab apa? Sebab lagi pendek masa dia ambil untuk melengkapkan tindak balas, bermakna tindak balas itu adalah kadar tindak balas tersebut adalah tinggi. So, terbuktilah eksperimen 2 which has higher concentration will produce higher rate of reaction. Okay. So, dia punya eksperimen dalam lab nanti kita akan buat macam ni lah. Basically. Okay, so kita react magnesium ribbon dengan hydrochloric acid. Dalam ni tutup dengan delivery tube. So, apa berlaku? Kita akan collect hydrogen gas. So, hydrogen gas akan masuk dalam ni, dalam burette. Jadi, water dalam burette ni akan terkeluar, akan displace, akan tersesar. Dan carbon dioxide, sepatutnya bukan carbon dioxide, sorry. Ini hydrogen gas. Sini hydrogen gas akan di-collect. So, dalam eksperimen ni yang set 2, you akan repeat 2 kali lah. Set pertama, you guna 1 mol of acid ni, 1 mol DM3. Set kedua 2.0 mol DM3. Okay, 2 kali eksperimen, 2 kali repeat. Alright. Okay, the most important is the explanation. Okay, cara nak jawab soalan. Okay, so biasa soalan akan mula dengan tanya biasanya chemical equation lah. Jadi you pun buatlah yang chemical equation macam biasa. Antara magnesium dan chloric acid produce MgCl2 plus H2. Then from equation kena buat ionic equation. Ionic equation very important. You akan guna dalam you punya explanation. Okay, so the ionic equation you pecahkanlah macam biasa. Mana yang aqueous. Jadi magnesium is a solid, tak payah pecah, tulis balik. Hydrochloric acid is a aqueous. Kita tahu acid dengan base adalah aqueous. Jadi pecahkan pada ion dia. So ada 2 hydrogen ion sebab you dah balance ada 2 depan sini. Dan ada 2 chloride ion, Cl minus, because depan ni milik kedua-dua atom, hydrogen dan chlorine sini, chloride sini, ion. Okay. Then produce magnesium chloride pun kena pecah sebab dia adalah salt. Dan magnesium chloride ni family chloride. Jadi dia adalah soluble salt. Bila soluble dia adalah aqueous. So kena pecahkan dia. Jadi kita ada magnesium ion Mg2 plus dengan 2 chloride ion. Ni tengok Cl2 jadi 2 Cl minus. And plus
hydrogen gas. Jadi di sini tengok kiri dan kanan mana yang sama ions, kita akan cancel off. Jadi ini cancel off, tinggallah ionic equation. Mg atom reacts dengan hydrogen ion. Hydrogen ion ni daripada acid lah, produce Mg2 plus and H2. Lepas ni kita akan guna yang ni dalam explanation dia. So this one is explanation for specific reaction. Okay, apa you kena tulis dalam exam. Macam ni lah nanti tengok soalan you Okay, so point pertama, the concentration. Kita kena beritahu dulu mengenai concentration of acid used in set 2 is higher than set 1. Set 2 tadi kan 2.0, set 1 kan 1.0. Okay, jadi dia higher than set 1, satu markah. Next, the number of hydrogen ions. Kalau tadi, kalau general, dia guna perkataan particle. Right, ni particle. Particle. Jadi general. Sekarang tak boleh guna general. Bila dah bagi specific reaction, kita kena state yang specific reaction. Dia punya specific ion. Jadi the number of hydrogen ion, di mana kita dapat? Di sinilah dia punya acid yang kita ubah tadi. 1.0 dan 2.0. Tadi the number of hydrogen ion per unit volume in set 2 is higher than set 1. Okay, next, the frequency of collision between magnesium atom and hydrogen ion. Kalau tadi, kalau general dia tak particle je kan, between particle. Kita tak nak, dalam exam dia tak terima bila particle, dia akan tolak satu markah. Jadi you kena tahu apa yang berlanggar. Jadi nak tahu siapa berlanggar, you kena buat ionic equation. So di sini kita tengok magnesium atom dengan hydrogen ion. Okay, in set 2 is higher than set 1. Next point is sama juga, cuma the frequency of effective collision. Tadi collision sahaja, sekarang effective collision between magnesium atom, copy paste sahaja ayat tadi, and hydrogen ion in set 2 is higher than set 1. So dia punya conclusion, the rate of reaction in set 2 is higher than set 1. Very easy to get 5 marks. Ini biasa essay ataupun structure. Okay. Next is the interpreting graph. Okay, graph ni banyak rupa dia. Jadi sekarang cikgu nak fokuskan pada graph. Rupa-rupa graph macam mana you kena tahu, macam mana you nak sketch. Okay, dari dalam set 1 tadi, okay, kita tahu set 2 has higher rate of reaction. Jadi, and then tiba-tiba graph dia tak jumpa. Okay, kalau dalam total surface area, graph dia you tengok biasa dia jumpa, right? Okay, sekarang cikgu ajar mengenai graph. Okay, jadi dia cakap apa sini? Okay, the initial rate of set 1 is lower than set 2. Okay, kita dah tahu set 1 ni dia low concentration, jadi dia punya rate of reaction is lower. So, okay, this is because the concentration of HCl in set 1 is lower than set 2. Okay, jadi bila dia lower, dia keduduk di dalam. Yang dekat dengan paksi Y ni, yang depan ni adalah yang high rate of reaction. You tengok dia punya lengkung sini, you punya curve. Siapa higher rate of reaction, dia duduk depan. Siapa low rate of reaction, duduk belakang. Lagi ke dalam dia duduk, lagi low dia punya rate of reaction. Okay, and then graph dia, kalau you tengok, kenapa yang ni tinggi, kenapa yang ni rendah, kenapa tak jumpa? Okay, ini yang bahagian belakang disebabkan oleh number of mole ataupun disebabkan oleh maximum volume of the product yang dia produce. Jadi nak tahu macam mana dia punya ni, kita kena kira dia punya number of mole of the limiting reactant yang dia guna. So dalam keadaan sekarang, okay, kita akan cari number of mole of acid. Kenapa tak guna number of mole of siapa ni, magnesium tadi kan? Ni kenapa tak guna magnesium? Sebab usually metal ni dia akan letak dalam keadaan excess. Excess maknanya metal ni tak akan habis. Yang akan habis adalah acid dahulu. Jadi acid ni kita panggil limiting reactant. Cikgu pernah ajar, right? Okay, jadi kena kira number of mole yang limiting reactant untuk menentukan graf dia jumpa atau tidak jumpa. Jadi kira-kira, okay, kita pun masuk rumus. M dia dalam set 1, molarity dia 0.1. Okay, darab dengan volume dia 50. Ini memang dia akan bagi nanti dalam exam. Bahagi dengan 1000, masuk rumus. Dapatlah 0.05 mol. Manakala set 2, okay, tengok dia punya acid pula. Okay, volume dia adalah, molarity dia adalah 0.2 M. Manakala volume dia 30. Jadi darab 2 tu bagi 1000 dapat 0.06. Jadi sini you tengok set 1, okay, dia punya concentration, dia punya number of mole is lower than set 1. Ni 0.06 dan 0.05. Jadi that's why dia tak berjumpa. Yang ini, yang set 2 kena tinggi daripada set 1. Okay, macam mana kalau dia jumpa? Dia jumpa sekiranya number of mole dia sama. Sini 0.05, sini pun 0.05. Nanti graf ni akan pergi naik gini dan rapat di sini dia akan jumpa. Okay, alright. Okay, tadi cikgu dah terangkan mengenai graf. Jadi ni dia punya detail lagi. Okay, so untuk graf dia ada dua bahagian, iaitu part A gradient dan part B high. Gradient ni yang lengkung dah hadapan ni, kecerunan dia.
Okey, manakala yang bahagian high yang tinggi dia, di mana dia berakhir, dia habis. Adakah sama, jumpa, tak jumpa? Okey, alright, itu yang kita nak belajar. Okey, jadi di bahagian pertama, part A, gradient of the graph. Yang depan ni garis lengkung. Jadi apa dia cakap? The higher the gradient, the higher rate of reaction. Lagi tinggi, lagi cerun dia punya graph, lagi dia tinggi rate of reaction. Jadi higher gradient graph located nearer to y-axis. Jadi kecerunan yang lagi tinggi berada lagi hampir dengan dia punya y-axis. Jadi sini you tengok yang ini paling higher rate of reaction because dia punya gradient is the most steepest. Okey, paling curam sekali. Okey, second yang ini. Okey, then yang ini. Dan last sekali, paling ke dalam sekali yang ini. Okey, bermakna, okey, siapa nak duduk depan, siapa nak duduk belakang ni kena tengok faktor. Faktor apa yang lagi tinggi. Contohnya, sekena eksperimen tersebut menggunakan faktor total surface area, bermakna yang depan sekali ni adalah yang powder, yang saiz paling kecil. Okey, bila saiz paling kecil, rate of reaction paling tinggi, right? Okey. Sekiranya faktor concentration bermakna yang depan sekali ni adalah highest concentration. Yang ni yang kedua tinggi concentration, yang ni ketiga tinggi, yang ni paling low concentration. The same goes kalau digunakan temperature. Depan sekali temperature paling tinggi. Ni kedua tinggi, ketiga tinggi, ni paling rendah. Okey, yang catalyst pressure dia punya graph beza sikit. Alright. Then the second part is the height of the graph. Okey, yang tinggi rendah ni, yang kenapa ni tinggi, kenapa ni rendah. Okey, so dia cakap apa? Usually number of mole for the reactant used is calculated by using formula MV over 1000. Tadi cikgu dah terangkan, nak tahu dia punya tinggi rendah ni kena kira dia punya number of mole of the limiting reactant. Biasanya dalam keadaan aqueous lah, sebab kena guna rumus MV over 1000. Okay, so when the number of mole is same for all the sets of experiment tested, the graph will be made at the same point. Sekiranya number of mole yang you kira set 1, set 2, set 3 sampai set 5, semuanya sama, bermakna graf tersebut akan bertemu pada titik yang sama terakhir nanti. And when the number of mole are not same for each experiment, the graph will not be meet at the same point. Macam ni. Dia punya number of mole tak sama, jadi dia tak akan berjumpa. Thus will have a different height. Okey, contohnya di sini set A. Okey, molarity dia 2.0, volume dia 50, bahagi dengan 1000 dapatlah 0.1 mol. Set B, dia dah kurangkan sikit dia punya molarity, volume still sama, bagi 1000 0.075, tak sama. So B kena duduk bawah daripada A. The same goes untuk C dengan D. And then lagi satu, you tengok biasa dalam exam dia akan bagi separuh lah, dia biasa bagi dua set. A tinggi sini, D duduk sini. Jadi you tengok ketinggian graf ni macam separuh, ini 40, C ni 40, ini 80. So kita boleh kaitkan dengan faktor concentration. Yang ni A mesti guna 2.0, same volume. Yang C mesti guna separuh, sebab graf dia pun separuh, jumlah produk dia pun separuh, jadi dia punya concentration usually pun separuh. Kalau sini 2.0, sini jadi 1.0. Kalau sini 4.0, sini jadi 2.0. Itu example saja. Okey, ni set D bukan set C. Okey. Alright, next for the aspect also untuk graf lagi. Okey, ni rupa macam ni pula. Yang ni rendah tapi dia duduk dia punya graf lagi depan. Yang ni tinggi tapi graf dia duduk belakang. Bermakna set 1 ni has higher rate of reaction but dia punya number of mole is lower than set 3. Okey. So kita tengok condition. Okey, set 1 50 cm3 0.1 mol of DM3. Jadi masuk rumus MV over 1000 dapat 0.05. Set 2 pula 150 dia punya volume and concentration 0.05. Jadi masuk rumus darab 2 ni dapat 0.0075. Jadi dia lagi tinggi daripada set 1 tadi. That's why graph dia lagi tinggi. Tapi dia duduk belakang. Sebab dia duduk belakang, tengok dia punya concentration. Sini dia guna 0.05. Low concentration. Yang ni 0.10. That's why graph yang 1 kena duduk depan daripada yang 3. Okay, so the higher the gradient, the higher the initial rate for set 1. Okay, next. Contoh lagi. Okey, yang ini, yang bawah ni. Okey, antara set 1 dengan set 4. Okey, apa beza dia? You tengok tak jumpa lagi ni. Tapi set 4 duduk depan daripada set 1. Okey, so mesti set 4 ni, okey, dia punya concentration tinggi tetapi dia punya number of volume lagi rendah. Okey, alright, very easy. Jadi dia manipulate sini lah. Tengok concentration of acid sini lagi tinggi daripada yang set 1. Ini 0.15, ini 0.10. Tapi beza dia volume. Yang ni sikit, yang ni banyak. That's why dia tak jumpa.
Next. Yang ni dia jumpa pula yang set 5. Okey, tengok. Ni jumpa pula. Mesti dia punya number of mole dia sama. So dia akan guna volume dengan concentration yang sama. Okey, jadi masuk rumus yang ini 50 darab 0.1 dapatlah 0.05. Yang ni pun sama. Walaupun volume dia berbeza tetapi lagi banyak separuh daripada yang ni darab 2 tapi concentration dia dah kurang. Jadi dia punya number of mole akan jadi sama. Jadi dia akan jumpa pada titik yang sama. Tetapi satu duduk depan. Sebab apa? Sebab concentration of acid dia 0.1 is higher than 0.05. That's why graf 5 kena duduk dalam. Okay, alright. Next, kita tengok lagi another example. Condition kedua. Kalau tadi condition pertama dia guna dua-dua hydrochloric acid, cuma the concentration is different. Sekarang dia guna concentration yang sama iaitu 1.0 tetapi dia manipulate type of acid. So kat sini dia guna HCl dengan sulfuric acid H2SO4. Okay, tapi still under factor concentration. Kenapa? Okay, dua-dua acid ni adalah strong acid. Jadi yang bezanya adalah HCl is a monoprotic acid yang mana which ionize to produce 1 mole of hydrogen ion. Ini you dah belajar masa chapter 6. Okey, manakala sulfuric acid is a diprotic acid which ionize to produce 2 mole of hydrogen ion. Okey, yang ni diprotic acid. You tak boleh kata dia weak ataupun weak dengan strong lah sebab dua-dua adalah strong. Jadi yang ni produce 2 mole of hydrogen ion. Di sini you tengok beza dia number of mole. So bila kita kata number of particle, number of ions. Okay, so di sini bila berkait dengan number of particle ataupun number of ion, kita jatuhkan dia dalam factor concentration. So di sini cakap diprotic acid will react at higher rate of reaction than monoprotic acid. That's why time taken when you use diprotic acid is shorter compared to monoprotic acid. Okay. So dia punya explanation sama juga, kena based on the collision theory. Jadi reaction is still the same. Okay, walaupun you guna sulfuric acid sini nanti tukar, still the final sini you akan dapat the same. Magnesium akan collide dengan hydrogen ion. Okay. Jadi apa bezanya? Poin pertama sahaja yang berbeza. So kita kata sulfuric acid in set 2 is a diprotic acid whereas hydrochloric acid in set 1 is monoprotic acid. Tak boleh kata the higher concentration lah tadi sebab number dia sama kan, dua-dua 1.0. Jadi kena beritahu satu monoprotic, satu diprotic. Ini markah pertama. Dan markah kedua, ketiga, empat ni semuanya sama macam yang tadi. So apa beza dia? The number of hydrogen ion per unit volume in set 2 yang guna diprotic acid is higher than set 1. Jadi the frequency of collision in set 2 is higher. Sama ulang point yang sama macam tadi juga. So dia punya atom dan ion ni mesti ada. Ini daripada ionic equation. For both set, dua-dua sama. Okay, when you pecahkan equation, you akan dapat the same. Walaupun guna different acid. That's why cikgu cakap bila reaction menggunakan acid, automatically hydrogen ion yang kita akan guna. Okay. Alright, condition ketiga. Okay, dia ada tiga cara ni dia manipulate untuk concentration. Kalau tadi dia guna number of concentration. Okay, next dia guna satu monoprotic, satu diprotic. Ketiga dia guna satu weak, satu strong. Juga jatuh dalam factor concentration. So kita tengok example condition of the experiment. Okay, set 1 dia guna ethanoic acid CH3COOH. Manakala set 2 dia guna hydrochloric acid. Jadi beza hydrochloric acid dan ethanoic acid adalah satu strong acid, satu weak acid. Jadi kena refer balik pada bab 6. You dah belajar. Strong acid will ionize in water to produce high number of hydrogen ion. Manakala weak acid which is ethanoic acid akan ionize in water to produce low concentration of hydrogen ion. Jadi you kena ingatlah, tu cikgu dah cakap strong acid ni cuma 3, hydrochloric, nitric and sulfuric. Okay, so dia cakap lagi the strong acid will react at higher rate of reaction than weak acid. Jadi explanation dia pun sama sahaja macam sebelum ni, cuma beza ayat pertama je.
Okey, jadi kalau tadi you cakap yang tu diprotic, yang tu monoprotic, yang tu high concentration, ni low concentration. Jadi yang ni you kena bagi tahu HCl in set 2 is strong acid, whereas ethanoic acid in set 1 is a weak acid. Jadi masuk poin kedua, ketiga, keempat semuanya sama saja. Okey. Jadi be careful this one, kita tengok condition yang mana diguna. Okay, next is the experiment. Okay, untuk faktor concentration ni, eksperimen yang dia akan buat berbeza sedikit. Dia, okay, apa berbezanya? Dia akan guna kaedah, dia akan record the amount of sulfur form. Okay, apa berlaku dalam eksperimen ni? Dia akan react antara dua colorless solution, iaitu satu salt, satu acid. Salt dia guna adalah nama dia sodium thiosulfate solution, Na2S2O3. Ni you kena ingat formula dia ni sangat popular untuk factor concentration. Okay, so dalam ni ada ion Na+, you cross dengan thiosulfate ion S2O3 2-. Okay. Jadi you akan dapat Na2S2O3 react dengan sulfuric acid. So the product is one the soluble salt, sodium sulfate tambah S is the sulfur warna kuning. Inilah produk yang kita akan observe nanti, iaitu solid. And then sulfur dioxide gas and water. Okay, apa berlaku nanti? You akan manipulate the concentration untuk eksperimen ni. You akan manipulate concentration of sodium thiosulfate. You akan guna yang high concentration dan low concentration. Yang ni you akan keep constant. Okay, yang you nak observe nanti adalah X marks ni bila hilang. Kenapa X marks ni hilang? Dia akan ditutupi, akan dilitupi oleh sulfur solid nanti. Sulfur ni warna kuning. Okay, dia jadi macam ni nanti. So awak eksperimen, you akan nampak clear, right? Once you dah tambah acid masuk dalam sodium thiosulfate, dia akan produce sulfur slowly. Lagi tinggi concentration, lagi cepatlah sulfur ni akan terhasil. Bermakna lagi cepatlah X tu hilang. Bermakna rate of reaction akan makin tinggi. Dan bila guna low concentration of sodium thiosulfate, nanti sulfur formation ni nanti, sulfur solid ni nanti akan form dalam masa yang lama. Jadi rate of reaction dia akan lower. Okay, itu dia punya basic knowledge untuk eksperimen ni. Jadi macam mana dia manipulate the concentration of sodium thiosulfate? Okay, jadi dia akan guna awal-awal sodium thiosulfate 0.2 mol ni concentration asal dia. After that, set 1, okay, high concentration, dia tak dilute dengan water, dia tak tambah apa-apa air, maknanya dia tak dilute, dia guna yang pure, tambah dengan 5 cm3 of acid, jadi total mixture dia jadi 50. Set 2, dia cairkan sedikit, you tengok, dia dah kurangkan volume of sodium thiosulfate, lepas tu dia campur dengan air 5 ml. Okay, then dia pun react dengan sulfuric acid sebanyak 5 ml. Yang ni memang constant. Okay. Bermakna dari sini tadi banyak kan sodium sulfate, high concentration. Yang ni dah low dah concentration. Lepas ni dia akan tunjuk macam mana kita kira concentration of the sodium thiosulfate yang baru after kita buat dilution dengan water. Dan set 3 lagi banyak tambah air dan dia kurangkan sodium thiosulfate, makin cair. Yang ni makin cair. Dan set terakhir guna 10 sahaja sodium thiosulfate, tapi air dia dilute, dia tambah air lagi banyak 35. Jadi yang ni dah paling kurang sekali dia punya concentration. Jadi okey, macam mana cari concentration of sodium thiosulfate? Kena guna rumus M1V1 M2V2. Ini kita dah belajar masa bab 6. Okey, rumus untuk dilution. That's why kita guna rumus dilution, sebab kita add water, dilute, cairkan dia. Jadi nak cari concentration yang baru, M1V1 M2V2, nak carinya adalah M2, iaitu new concentration of sodium thiosulfate. M1 dia ni original concentration, iaitu 0.2 ni. Asal-asal dia. Okay, V1 adalah volume of sodium thiosulfate used. Okay, asal-asal set 1 kita guna 45. Okay, M2 kita nak cari V2. Okay, V2 adalah volume of the dilute sodium thiosulfate. Volume yang telah kita cairkan, iaitu 50. Tengok, selepas tambahkan air, dia jadi total volume dia semua sama 50. Okey, so masuk rumus. Okay. Untuk set 1, 0.2 darab 45 yang dia guna tadi bahagi dengan 50, total volume dapat 0.18 mol di M3. Ini adalah concentration yang baru. And then set 5 sama juga, masuk rumus 0.2 darab dengan 10 ni volume yang diguna bahagi dengan 50, dapat 0.04. Jadi ini paling pekat, ini paling cair. Jadi apa berlaku? Time taken ni adalah masa dia ambil untuk
X tu hilang. Bermakna makin banyak time taken for sulfur ni produce lah. Okay. Jadi high concentration tadi 0.8 18 saat, apabila makin cair 0.16 masa makin banyak, dan paling low concentration 0.04 83 saat, masa dia dah paling lama. Okay, jadi kita dah nampak dah, when the high concentration the rate of reaction is higher. Okay, then kita pun kira lagi 1 over time. Okay, time yang kita dapat tadi 18.18. Okay, 1 bahagi dengan 18.18 dapatlah 0.05. 1 bahagi 20.05 dapat 0.05. Sampailah yang ini you kira 1 bahagi 83.24 dapat 0.012. Kenapa perlu kira reciprocal time ni? Songsang waktu ni. Sebab inilah sebenarnya mewakili rate of reaction. 1 over time ni adalah rate of reaction. That's why kena kira dia. Jadi apa kita boleh kata di sini mengenai relationship dia? Okay. When the concentration is high, the rate of reaction is high. When the concentration is low, the rate of reaction is lower. Okay, so boleh kata the concentration is higher, so the rate of reaction will be higher. Okay, that's kita buat graf. Eksperimen ni memang kena buat dua graf. Graf pertama kita buat concentration of sodium thiosulfate tadi against time. Masa ni. Jadi you akan dapat macam ni. You akan dapat macam songsang. Alright. Kalau nak baca graf ni, when the concentration is high di sini, so the time taken is shorter. When the concentration of sodium thiosulfate is low sini, the time taken is longer. Okay, tapi kita nak tengok ada rate of reaction. Jadi that's why kita kena plot the second graph, which is concentration against 1 over time. Ni 1 over time. Jadi 1 over time kita dah kira tadi yang ni. Bila you plot, you akan dapat straight line macam ni. Barulah dia akan menunjukkan dia punya relationship, iaitu when the concentration of sodium thiosulfate is higher, the rate of reaction will be higher. Ini you kena faham sebab ada dalam soalan task 1, task 2 calculation. Okay, ini dia punya graph. Concentration against 1 over time ataupun rate of reaction. Jadi next is the explanation based on the collision theory. Okay, ini berbeza sikit. Kalau tadi hydrogen ion senang from the acid, right? Okay, nah sekarang dia panjang sikit. Okay, so kita buat chemical equation sodium thiosulfate plus sulfuric acid. You kena ingat lah yang ni. First they produce sodium sulfate, salt, plus sulfur dioxide plus water. Ini kena ingat. Daripada sini mana ekuasi pecahkan. So kat sini pecahkan ada 2 Na2+, okey, ion yang kedua S2O3 2 minus thiosulfate ion ada 1. 2H+ daripada acid, which is sulfuric acid 2H+, and then ada sulfate ion SO4 2 minus. Ini pun aqueous, pecahkan dia jadi macam ni. And then tengok kiri kanan mana sama, you cancel off. Jadi ini yang sama, ada 2 Na, yang ni ada sulfate, ada sulfate. Jadi tinggallah thiosulfate ion S2O3O2 minus plus dengan hydrogen ion. Okey, ini kita nak guna untuk explain nanti yang mana berlanggar. Okey. Jadi this one is general. Jadi kita nak gantikan perkataan particle ni, tak nak guna particle ni, kena guna keadaan ion ni. Okey, apa berlaku nanti? So kita kena beritahu ayat pertama, mesti kita tahu dulu the concentration of sodium thiosulfate in set 5 is higher than set 4. Ni cikgu compare antara set 5 dengan set 4. Okay, so the number of thiosulfate ion which is S2O3 2 minus, ni tak ingat form ion, tulis nama. Tak ingat nama, tulis ion. Ingatlah salah satu. Okay, per unit volume, kena bagi tahu per unit volume, wajib ada. In set 5 is higher than set 4. Next, the frequency of collision between, ini adalah important, thiosulfate ion H2O3 minus and hydrogen ion in set 5 is higher than set 4. Sama juga ayat seterusnya, cuma effective collision. Okay, alright, very simple. Benda yang sama saja mula. Okay, last sekali application rate of reaction in our daily life. Okay, pertama sekali adalah kejadian corrosion due to the acid rain. Kejadian pengaratan disebabkan oleh acid rain. So building made of iron that are located near the industrial area will corrode fast due to the acid rain. Sebab apa? The atmosphere around industrial area contain high concentration of sulfur dioxide. When the concentration of acidic pollutant increase, the level of acid rain increases and the rate of corrosion increases. Jadi sebab apa? Kawasan kilang ni banyak kilang asap, memulakan asap. Asap tu ada sulfur dioxide. Apa berlaku? Sulfur dioxide tu akan dissolve in rainwater. Okey, dalam air hujan. So menyebabkan air hujan kawasan kilang tu jadi lagi berasid compare dengan kawasan-kawasan kampung yang tak ada
kilang. That's why kadar pengaratan kawasan rumah di kawasan perindustrian lagi tinggi, lagi cepat barang-barang berkarat macam kereta. Lagi satu di kawasan pantai. Because di kawasan pantai dia ada high concentration of the salt solution daripada laut. Angin laut itu sebenarnya mengandungi banyak garam, jadi menyebabkan senang untuk berlaku corrosion. Okay, next is the combustion of petrol in car. Jadi, petrol vapor and air are compressed in the car engine combustion chamber before being burned. The compression increases the concentration of petrol vapor, allowing the petrol to burn very quickly until it explodes. The energy released from the combustion of petrol will make the car move. Okay, sama juga kan. So, in order to make a combustion berlaku, kita akan tambahkan concentration of the petrol dalam engine kereta. So proses tu kita panggil compression. Okay, alright. Melibatkan faktor concentration. Very easy. Ada lagi a few application yang you kena tahu, you kena baca lah in your reference book. Okay, that's all. So you have to complete task 1 and task 2. Thank you. See you again.